pelajar semua, kembali bersama saya host anda Wanikiri bersama cikgu kita, Cikgu Kala Devi. Cikgu masih semangat cikgu? Semangat, selamat datang. Okey, jom kita teruskan dengan soalan, contoh soalan untuk struktur. Okey, ini cikgu macam mana nak jawab soalan ni sebenarnya? Baiklah, soalan struktur selalunya markah 10 ya. 10. Lihat pembahagian markah dia. Cuba lihat di sini, Wani, terangkan dua nilai. Dua nilai. Tapi markahnya 4. Nampak tak? Bila dua nilai 4 markah, pelajar perlu membuat dua jawapan dan ruang jawapan memang diberikan dua. Roman 1 dan Roman 2. Dan untuk mendapat dua markah untuk satu nilai, ayat pertama, murid menulis nilai apa. Contohnya dalam soalan ini, atlet ini nilai kerajinan contohnya. Nilai berdikari contohnya. Satu perkataan saja, tak payah buat ayat penuh. Nilai apa. Okay. Ayat kedua mesti mula dengan watak. Watak dalam soalan ini ialah atlet. Okey. So atlet perlu berlatih bersungguh-sungguh untuk apa? Watak, apa yang mereka buat, action dan apa sebab mereka bertindak demikian. So ayat kedua dia mesti ada atlet berlatih bersungguh-sungguh untuk mencapai kejayaan demi negara. Okay. Kemudian nilai yang kedua. Sekarang kita lihat soalan B. Soalan B pula 4 cara. Tetapi markahnya masih 4 sahaja. Jadi 1 ke 1. Maksudnya satu jawapan, satu markah. Yeah. 4 cara untuk menaikkan imej Malaysia di persada dunia. Banyak cara kita boleh menaikkan nama negara. Okey, contohnya berjaya dalam bidang sukan. Okey, menyertai pertandingan-pertandingan seperti jambori, pengakap. Okey, kemudian kita juga boleh mewakili negara sebagai duta kecil menjadi dalam program pertukaran pelajar contohnya. Yeah. So kita ada banyak cara, dalam buku teks diberikan banyak cara, murid boleh menggunakan cara tersebut. Dan soalan C ini yang kita kata soalan direct. Pelajar tahu, pelajar tak tahu. Okey. Namakan dua atlet lain yang pernah mengharumkan nama negara. Kamu masih ingat tak atlet-atlet yang pernah mengharumkan nama negara? Wani ingat? Ingat. Siapa tu? Antaranya Nicol and David. Very good. Bagus. Dengan ramai lagi atlet lain. Dato' Miss Bon Sidik dan sebagainya. Yeah. So kamu lihat dalam soalan ini, bahagian A dengan bahagian A ialah soalan aras tinggi, bahagian B dan C ialah soalan aras biasa. Ya, yeah, betul. Kita lihat seterusnya soalan esei. Baik, soalan ini esei dia selalunya memberi satu pernyataan dan dia akan memberikan 10 markah ya di bawah ya. Kita lihat dulu macam mana dia menjawab tanya ya. Ratu skuashi negara Dato' Nicol and David mencipta rekod dunia. Kita semua kenal beliau ya. Apabila bertahan selama 106 bulan sebagai pemain nombor 1 dunia dalam senarai terbaru Persatuan Skuashi Wanita. Sekarang soalannya, pada pendapat anda, pandangan anda, apakah faktor-faktor? Kamu lihat faktor-faktor ialah apa teknik yang digunakan untuk berjaya. Okey, berikan penjelasan. Tak ada nilai kan? Soalan ni tak ada nilai. Tapi cikgu sebut tadi, tulis sekurang-kurangnya 4 atau 5 nilai. Dan wajib tulis nilai rasional dan bertanggung jawab. Okey, kita lihat macam mana Wani menjawab soalan ini. Okey, ni antara yang saya dah tulis. Nilai, bagus ya. Wani dah belajar moral ya. Kerajinan, berdikari, rasional, bertanggung jawab. Okey, apa faktor pertama yang perlu ada pada seorang atlet untuk berjaya? Mestilah kena sentiasa berlatih kan cikgu? Ya, betul, jawapan bagus. Sentiasa berlatih. Ya, bagus ya. Kalau semua pelajar macam ni memang bagus ya. Sentiasa berlatih. Sentiasa berlatih ni ada huraian dan contoh dia. Macam mana kita berlatih? Berapa lama yang kita gunakan untuk berlatih? Kalau berlatih setakat seminggu sekali tak boleh. Betul atau tidak? Jadi, kita perlu siapa untuk melatih kita? Kita perlu jurulatih. Bukan jurulatih tepi jalan ya, jurulatih yang mahir. Belajar daripada jurulatih yang mahir. Belajar. Ini huraian ya untuk yang faktor yang kita sebutkan tadi, dia hurai belajar daripada jurulatih yang mahir. Hanya jurulatih mahir yang boleh mengajar kita menjadi seorang atlet yang cemerlang. Selain itu, boleh tak atlet makan aiskrim, makan pizza dan sebagainya? Sentiasa tidak bolehlah cikgu. So kena kawal pemakanan. Selain berlatih, atlet juga perlu kawal pemakanan. Banyak yang perlu dikorbankan ya. Kalau kita lihat Nicol and David, banyak yang dia korbankan. Masa tidur pun tak ada. So sekarang Wani lihat ya. Wani dah dapat dalam satu jawapan ini sahaja, Wani dah dapat 1 markah. Huraian 1. Kawal pemakanan dah 3 markah. Dan kita dah ada 3 nilai dekat sini. Okey, jadi kita dah ada berapa markah tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esei berapa markah? Esei 10 markah. 10. Ini pun dah dapat 6. Wow, sangat mudah lah cikgu. So ada lagi faktor lain. Faktor-faktor lain yang kita boleh tulis. Ya. Contoh pelajar boleh gunakan faktor belajar teknik-teknik daripada pemain-pemain berjaya di dunia. Betul tak? Menonton video mereka belajar, lepas tu huraikan lagi. Betul. Jadi pelajar jangan takut menjawab soalan esei. Ya. Sebenarnya esei lebih senang dapat markah berbanding dengan soalan struktur. Kesimpulan, ya, nombor satu, baca soalan dengan baik dan lihat peruntukan markah sebelum menjawab. Macam tadi kita lihat Wani, ya, menggariskan, ya, berapa peruntukan markah. Sangat penting. Jangan lalai, ya, bahagian itu sangat penting. Dan jawab sama soalan dengan lengkap. Bila saya cakap lengkap, bukan selengkap ayat dalam bahasa Melayu, ya, tetapi biar ayat itu bermakna. Jangan buat ayat tergantung. Jangan fokus terlalu lama untuk menjawab satu soalan sehingga tiada masa untuk soalan lain. Oleh kerana soalan struktur ada 8. So kalau kamu fokus dekat dua soalan saja, masa dah habis, 2 jam setengah dah habis, lepas tu kamu pening kepala. Tak cukup masa. Lebih baik kalau kamu nak buat jawapan yang lebih, jawab semua soalan, 8 struktur dan 2 esei. Bila ada lebihan masa setengah jam ke 40 minit, barulah murid menjawab bahagian itu tambahan. Saya galakkan pelajar beri jawapan tambahan untuk tiap-tiap soalannya bahagian. Dan jawab kalau boleh 3 esei. Dia hanya suruh jawab 2 esei untuk dapat 20 markah. Tapi tak salah kalau pelajar menjawab semua 3 esei. Kenapa? Untuk selamatkanlah. Selamat dan diambil 2 esei tertinggi markah. Oh, okey. Dan ingat sekali lagi saya ulangi, definisi nilai tidak perlu dihafal bulat-bulat. Maaf. Hanya menguasai kata kunci utama pun sudah cukup, ya. Kata kunci utama, dan setiap nilai ada kata kunci. Yes, itulah dia antara kesimpulan untuk soalan struktur dan juga soalan esei. Wani harap anda semua ambil nota dan anda semua faham apa yang Cikgu Kala Devi cuba terangkan dan bagi tips macam mana nak dapatkan skor yang tinggi dalam kertas pendidikan moral. Terima kasih Cikgu kerana sudi berkongsi banyak sangat ilmu yang Wani sendiri baru tahu. Ialah Wani tak pernah ambil mata pelajaran ni, tapi Wani pasti rakan-rakan di luar sana boleh mengimprovekan lagi diorang punya pendidikan moral. Sebab kawan-kawan Wani ada kata moral ni susah nak hafal nilai, susah nak dapat markah tinggi, walaupun sebenarnya mereka mahir dalam benda tu tapi susah nak dapat markah yang cemerlang. Jadi Wani harap dengan ini anda semua ambil segala input yang diberikan oleh Cikgu Kala, dan sebelum tu jangan ke mana-mana, kita akan saksikan dulu paparan yang telah disediakan untuk anda semua. Baik, ini adalah satu contoh soalan struktur, ya. Kalau kita lihat, ya, soalan ni kalau perkataan tu mengatakan nyatakan, ya. Nyatakan selalunya markah hanya 2. Okey, 2 markah. Dan soalan ni diambil daripada buku teks, ya. Kan saya sebut sila gunakan buku teks. Apakah kewajipan sosial yang perlu dipenuhi oleh seorang bapa terhadap anak-anak? Okey, kalau pelajar tulis kepimpinan sahaja, perlu terangkan sikit apa yang ibu bapa ajar dari segi kepimpinan untuk menghormati orang lain dan sebagainya. Dari segi keselamatan, bagaimana anak-anak boleh menjaga keselamatan bila berada di luar, ya. So ini adalah cara dia untuk mendapat 1 markah setiap jawapan, ya. Sekarang kita lihat soalan yang B ni. Ini pun agak mudah untuk kamu kerana dia meminta 3 kesan, okey? 3 kesan dan jawapannya juga 3 markah, ya. Kalau 3 markah ini tak ada masalah. Jadi apakah kesan terhadap anak-anak sekiranya kewajipan sosial itu tidak dilaksanakan oleh seorang bapa? Nombor 1, anak akan mengalami gangguan emosi. Tentulah bapa tak jaga emosi. Kemudian mereka berasa tidak selamat. Nak keluar mana-mana bapa tak jaga, suruh pergi sendiri. Akhirnya anak pun akan hilang rasa hormat. Dia akan fikir bapa ni tak pedulikan saya. Jadi dia tak akan hormat. Jadi setiap jawapan ini mendapat 1 markah, ya. Dan yang ini pula kita lihat satu lagi soalan yang 3 markah. 3 markah sebab andaikan anda seorang ketua keluarga, nyatakan dia dah sebut, eh, 3 kewajipan. Ekonomi. Tadi sosial, ini ekonomi. Ekonomi kamu tahu, ya, berkaitan dengan wang. Apa yang perlu disediakan oleh ibu bapa? Nombor 1, ibu bapa perlu menyediakan sumber rezeki yang halal. Halal di sini bermaksud Tidak melakukan perbuatan jahat seperti mengada-ada, mencuri, merompak, mesti kerja dan sediakan wang. Okey, menyediakan keperluan asas yang mencukupi. Asas ya, kita bukan nak luxury phone, iPhone apa yang besar-besar dan sebagainya. Asas sahaja ya. Dan seterusnya, ibu bapa bapa juga meluangkan masa beriadah bersama keluarga. Ini antara jawapan sebenarnya lebih kurang 10 lebih ya. Jadi di sini ditanya pendapat anda, mengapa kewajipan dan tanggungjawab terhadap keluarga perlu dilaksanakan dan dipenuhi? Mengapa seorang bapa perlu memenuhi kewajipan ini? Nombor satu, untuk menghindari konflik keluarga. So ini dah dapat 1 markah dan melahirkan keluarga yang bahagia. So kamu dah dapat 2 markah di sini. Ini kira dia punya huraian lah. Huraian kepada jawapan tersebut. Kalau diasingkan pun boleh, ditulis sekali pun boleh. So sudah dapat 10 markah. Sangat mudah. Itulah dia trivia yang kita lakukan dengan Cikgu Kala Devi kita hari ini. Apa pun Cikgu, saya ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana sudi meluangkan masa serta berkongsi ilmu yang sangat banyak untuk pelajar-pelajar yang akan mengambil subjek pendidikan moral untuk SPM akan datang. Apa pun kepada murid semua, kami harap anda dapat mengambil segala input yang telah diberikan dan berjaya untuk menjawab kertas pendidikan moral dengan baik nanti. Okey? Apa pun jangan lupa untuk nantikan di Breakout at Didik TV pada episod akan datang bersama saya, hos anda, Wanikiri. Jumpa lagi. Bye-bye.